sini banyak. Ini tapaknya. Ini dekat ni kan, dekat Merbau Patah. Sini ada ni apa? Sini ada tempat pasar Ramadan ni. Sini memang ramai lah guys. Ini orang memang ramai guys. Tapi ke sini kita tak jarang guys. Kita tak masuk bawah tu guys. Sebab bawah tak boleh lalu, kena jalan kaki. Jalan kaki pun kena tu guys, kena cek suhu guys. Kat sini, kat Malaysia, kat sini lah, di Malaysia inilah. Masuk pasar Ramadan kena cek suhu. Ada pembawa ke ada, tak ada pembawa. Ini menurut saya guys, musim COVID-19 guys. Jaga kita guys.